Assalamualaikum, bro. Thank you to be here. Ha. Ini mai. So sebelum tu, belum kita mulakan acara ni lah orang kata. Kita ada coach kita, kalau korang tengok, korang kena tengok video ni. Wiwi, siapa tu? Okay, korang nak tengok dah kan coach kita kan? Cuba cakap. Okay guys, korang dah tengok dah kan coach kita kan. So macam mana? Jom kita bersama coach kita. Jom. Let's go. First aku nak korang buat larian selama 30 minit tanpa henti. Slow tak apa, jangan berhenti saja, okey? Saja. Okey, sekarang kita berhenti sekejap dekat bawah pondok. Kita bagi dia rehat dulu sebelum mereka kena lenjan dengan saya, ya. Dia boleh nak bercinta pula. Tanya ni advice. Benda lain kan? Bercinta ni lah, nak kena lebih sikit ni nanti. Seri. Ya, yang kena ya, saya tak. Seri ke? Doa cepat-cepat macam sikit. Macam mana kita nak hujan ni kos berhenti? Okey, doa apa ni? Hujan makin lebat ni. Lebat tak lebat? Kena tetap kena. Yalah, balik pukul 12 malam pun tak apa. Okey, korang dah ready belum? Dah. Ready ke tak ready ke, kena ready jugalah. Okay, Irin, kenapa buat muka macam tu, Irin? Aku bagi masa korang dalam 30 minit lari tanpa henti, eh. 30 minit? Yes. Tak berhenti-henti langsung lah. Slow tak apa, jangan laju sangat. Jangan berhenti. Slow pun tak apa, tapi jangan slow sangat. Wow. Sambil-sambil tu korang boleh bercinta pula, eh. Dia yang kata. Aku nak korang patah balik sini. Korang ada jam kan? Set jam 30 minit sahaja. Bajet-bajet lah 30 minit patah balik. Okay? Okay. Ready? Ni nak lumba lari ke nak apa? Eish, dua orang ni. Dia bukan nak jogging, dia nak lumba lari. Tak boleh, eh. Kita bagi peluang kat dia, eh. Slow je. Ya Allah, ya ampun. Tibai dua-dua ni. Balik sini, jangan nak buat muka penat sangat. Ya Allah, hey, cepat sana. Hey. Kalau dia jogging, dia tengok. Tak apa lah. Jogging kalau kau tengok. Banyak mulut je. Lari tak pun. Ya, mas, tak ibar. Eh, kurang ajar punya budak. Banyak mulut je. Kau mengecek aku. Aku nak kena, eh. Kau siap kau jaga lagi. Ya Allah, dia datang dengan payung. Hei, korang dapat mana payung tu? Ni okey. Dia ambil kesempatan ni, dia pergi ngorak budak perempuan lain kat sana. Lepas tu dia buat acah-acah ambil hati dia balik. Hei, korang ni macam tak penat lagi, nak tambah lagi ke? 30 minit cukup sejam, nak tambah sekali ke? Tak nak. Banyak main. Kau. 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 Ihin. Kau.
Ya Allah, ya ampun. Aku penyabar, hati emasnya terang. Mini dari Pinek, manis senyum tak hilang. Cinta mereka bagai bulan tak pernah. Kak Bo, mana lift Kak Bo? Sudah. Kita connect aktiviti. Jangan duk main-main sangat. Seronok sangat dah tu. Jangan Mimi. Kau jangan dah buat muka macam tak apa-apa nak ikhlas sangat. Aha. Jangan tak payah, tak payah. Tak nak. Aha. Aku tak tengok muka dia. Nak tergelap. Aha, muka. Betul-betul Hanafi lah. Hanafi. Okay. Aktiviti akulah aktiviti yang first korang akan buat push up. Kita lebih kepada core exercise lah sebab saya dah bagi 30 minit lari. Kita akan buat setempat saja dekat sini. Boleh tak buat? Boleh. Tak boleh. So, kita orang kalau tak boleh buat macam mana? Ihin. Kau ni apa? Kau tinggal sini ke? Mimi, bukan macam tu. Kau ni macam, ya Allah, duyung kat tepi pantai ni. Tak perempuan dia malu sikit. Apa tu? Malu macam ni, dia lelaki. Tapi In, kaki terbuka sikit macam kepik sangat tu. Kepetak! Sakit otak! Dahsyat betul kau. Ini ciri-ciri yang anak murid yang deraka, ya? Satu, dua, tiga. Nak fokus kat sini. Kau buat start perempuan macam tadi. Okey, sorry. Alah, kau ni buat elok lah. Kau tak hormat coach ke? Sorry kakak. Coach. Cepat. 10 kiraan 3 set. Ikut kiraan saya. 1. Kaki tu kenapa? Bengkang lo. Okey. 1. 2. 3. Sakit. Kencana. Mimi dari Pinek, manis senyum tak hilang. Adik. Adik tahu tak push up macam mana? Adik tolong tunjuk kat orang. Adik pergi sana. Tunjuk sana. Tunjuk push up dekat abang yang tak berapa nak push up sangat. Adik tunjuk, adik. Adik. Dalam 10, dek. 10 boleh tak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Power lah, dek. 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 Pergi kat muka buat macam ni. Kat dia. Okey, dek. Dek, nak balik dah ke, dek? Ya Allah. Okey, next activity ialah lunges. Lunges tu ke hadapan lah. Lunges. Lunges tu apa push? Jangan buat-buat tak tahulah. Yes. Yes, kanan kiri 1. Buat 10 dalam 3 set, ya. 10 dalam 3 set. Aha, aku akan pastikan kaki korang patah esok nak pergi kerja. Okay. Ready? Kanan, kiri, 1 . Ha. Ready? 1, 2, 3. 1. Letuk kaki saya, Gus. Ni memang kaki dia ada belah kanan saja ke macam mana ni? Sebab kaki dia sebelah tu memang XL. Ya ke? Betul ke? Ya ke? Bengkok. Serius? Dahsyat gila. Seramnya aku. Mana? Lagi sekali. Patah. Dia ada bunyi. Sekali. Ini buat gaya sikit. Bunyi. Tengok. Bunyi yang ketawa. Apa nak ketawa?
Aku senyum. Alamak, kau ni lah. Asal Asal tak cakap, saya dah mula nak jas dah tadi. Cari lagi ya. Ha, jadi tak apalah awak pakai. Awak pakailah kaki kanan, tak apa. Tapi main bola boleh pula, macam mana ni? Dia macam tu cara nak mengelak aku. Oh, iya. Mengelak pada buat benda yang jenis. Okey, tak apa. Balik ni memang kaki sebelah je besar. Wajar. Okey, saya dah nak question buat. Coach, kenapa mata aku macam tu? Coach, mata gila. Kenapa mata coach tanya? Kenapa coach tidur, coach? Aku tak boleh. Aku bayangkan kaki sebelah besar. Bunyi sekali. Oh. Oh. Ya gelak. Tak nak kali ni kau memang kelakar. Jom kita buat. Okay. Korang ni macam tak letih. Aku okay, pelik juga dengan korang. Nak buat satu set. Okey boleh? Satu set dah. Tolonglah. Okey, satu set. Come on. Cepatlah hujan ni. Nak hujan ni. Tengok kau. Cepat. Okay. Ready. Satu, dua, tiga. Dia ni. Okey, coach. Jangan sampai doa coach termakbul tau. Balik jalan macam ni. Ian. Cepat. Dengarlah cakap coach. Banyak ngilat dah. Member dah buat sampai habis dah. Coach sebenarnya. Kira ke tak? Ihi ni lebih kepada mata je, kaki tak buat pun. Jangan sebelah. Boleh. Jangan sampai kaki sebelah lagi satu. Okay coach. Okey. Cukup. Siap. Siap. Bagus. Siap. Next activity ialah, tahu tak ni apa activity? Siap. Yes, siap. Siap ni tumpu kepada apa ni? Perut. Perut. Mantap, Pak Bu. Okey, kita buat macam biasa 3 set 10 kiraan. Yes, 3 set 10 kiraan. Okey, ready. Okey. 1 2 3. Turun sama-sama satu. Ali tahu lah gua. Cepat. Dia macam senang dia duduk sendiri. Saya tolong dia takut dia pernah. Saya aku buat kau pula kau tu. Banyak sangat air kat sini ni. Astaga. Dan tak apa. Sagi hi pula buatlah. Dia ni buat dekat dia. Ready. 1, 2, 3. Kau ni. Ya Allah. Dapat nak murid macam ni. Saya rasa tak cukup tahun ni lah. Cukup. Muka macam Pak Lorori lah. Ya Allah. Dia tak boleh ke tengok dia. Banyak anxiety dia kot. Coach, saya rasa saya tak nak lah yang ni. Sebab anxiety saya makin meningkat. Banyak songeh lah kali ni aku punya ni. Ini tak rasa okey ke tadi? Terbaik sangat. Sakit otak. Sakit otak. Aku dah tengok macam terbalik dah tadi. Aku tak impress. Aku tak impress. Aku impress tak. Ya Allah. Ini impress kasut. Okay, dah. Next activity. Last. Okay, last. Last ke? Okay, tentulah. Aku nampak macam lain. So, aku nak korang naikkan kaki korang. Hey. Dengar tak? Astagfirullahalazim. Ni, korang nampak tak batu ni? Kau duduk sana. Kau. Menguji kesabaran. Ya Allah. Kau nampak tak batu ni? Korang naik, korang turun. Korang naik, korang turun. Tahu tak macam mana? Naik. Turun. Kaki. Ha, contoh.
ni kena berubat ni. Kena bawa jumpa ustaz. Atas sini kan? Ya Allah. Kau dah naik atas sini? Bukan, macam ni. Oh, macam tu. Tak cakap. Tak cakap. Last activity sebab banyak sangat komplain. Popek-popek je mulut tu. Orang lain semua dah habis lari. Korang je tak habis-habis lagi. Banyak sikit activity. So, hey, kamu diam. Jangan. Dalam 1 minit buat tanpa henti eh. Okay, ready. 1, 2, 3. Mimi, laju sikit Mimi. Ya Allah. Alah salah. Ihin, kau naik lah Ihin. Lagi. Okay. Kentut ni. Ihin, kau ni boleh buat kentut pula kat sini. Kau tahu, aku tengah fokus tiba-tiba aku bunyi meletup. Oh, tengit-tengit, macam-macam. Apa benda ni? Tak, bukan kau. Saya bukan kentut. Seluar dia koyak je. Koyak? Tengok pula koyak kan? Le macam dia pok. Harkah persen 200% dah cukup. Harkah ini kurangkan dia 200% lah. Aku nak kurangkan angin kau sikit je. Masak pok. Ya Allah, bunyi pok pula. Saya tak suka cikgu. Saya dah kurang semangat dah sekarang. Tapi sebabkan akhir dekat dah. Disebabkan hampir maghrib, kita berjumpa di next activity yang akan datang, okey? Okey. Terima kasih kerana memberi kerjasama kepada saya. Siap. Nak sama. Ready. Siap. Siap apa? Siap. Ready. 1, 2, 3. Siap. Bukan siap lah. Siap. Ready. 1, 2, 3. Siap. Thank you. First, kita nak cakap terima kasih dekat coach kita orang, iaitu kakak Mimi, maksud saya kakak Mimi, sebab bantu kita orang dalam menjalani exercise, dan orang kita orang semoga Mimi dia jalan ibadah tadi makin comel, Ihin makin sado. Okay, thank you korang yang tengok video ni. Jangan lupa like, comment and share. Thank you. Kalau korang nak kami buat apa lagi, korang boleh komen dekat bawah. So Ihin ada doa-doa tak untuk diorang semua? Contohlah Mimi, kalau kita ada masalah atau ada buat something ataupun ada sangat beban dalam kepala kita ni Mimi, okay. So bacalah doa ni insyaAllah. Okay, bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Dengan dekat hati, okey. Itu saja kata kita orang. Cium. Okey. Ya Allah, tak habis lagi. Cepat. Hello. Aku nak keluar sini. Cuh. Mi.